tu bila nak bekerja, tu bila nak berehat, belajar semua serah kat mama. Dia rasanya okey lah aku kerja dengan mama. Kalau tak dapat buat, nanti jadi ini kita jadi stres. So, mami kat sini akan macam, it's okay Nani, relax. Jangan buang kek tu, mami boleh makan. Nantikan sis, Jumaat 7 malam. Hanya di TV9.